Sebuah lori yang membawa muatan elektronik telah terbakar berhampiran lampu isyarat Tanjung Genting, Jalan Kelupu, Bintangor awal pagi tadi. Ketua Balai Bomba dan Penyelamat Bintangor, Nicholas Bilulin berkata, seramai 8 anggota dari Balai Bomba dan Penyelamat Bintangor dikerahkan ke lokasi setelah menerima panggilan pada jam 3.56 pagi. Menurutnya, sebuah lori 10 tan yang membawa peralatan elektronik itu musnah 100% manakala pemandu serta dua kelindan selamat tanpa mengalami sebarang kecederaan. Operasi pemadaman tamat pada jam 6.55 pagi dan punca kebakaran serta jumlah kerugian masih dalam siasatan. Seorang lelaki warga Filipina maut akibat tertimbus tanah runtuh sedalam 10 kaki di loji rawatan air berhampiran Jalan Nyabau pada Selasa. Menurut jurucakap Pusat Gerakan Operasi Bomba Sarawak, mangsa dipercaya dihempap runtuhan tanah ketika sedang membuat kerja kimpalan pada paip berukuran 4 kaki lilitan sekitar jam 3 petang di lokasi berkenaan. Mangsa berjaya dikeluarkan sekitar jam 4.33 petang dan disahkan meninggal dunia pada jam 4.30 petang oleh petugas Kementerian Kesihatan Malaysia yang berada di lokasi. Impian penduduk Kampung Kelit di daerah Dalat untuk memiliki jalan raya akhirnya menjadi kenyataan apabila satu projek membina jalan raya bakal dibangunkan kekuasaan berkenaan hasil usaha Kerajaan Sarawak melalui Dun Dalat. Adun Dalat, Datuk Seri Fatimah Abdullah menjelaskan, siapnya jalan itu nanti sudah pasti akan membolehkan Kampung Kelit dan di sekitarnya dilengkapi dengan bekalan elektrik sekaligus akan meningkatkan taraf sosioekonomi masyarakat setempat. Beliau berkata demikian selepas ditemui pemberita selepas majlis penyerahan cek pampasan tanah bagi projek membina beberapa jalan di Kampung Medong, Lebrasau dan Kampung Kelit. Sekian berita ringkas, sila langgan e-paper Suara Sarawak dan News Sarawak Tribune untuk mengikuti perkembangan terkini.